Isu kuih jadi satu polemik baru-baru ni. Amnya kalau kita lihat sebenarnya tak ada apa-apa pun. Even banyak je kaum India yang menyokong untuk kuih ni dipindahkan. Cuma apabila masuk kumpulan-kumpulan yang menunggang, dia jadi besar. So dalam video kali ini saya akan share tentang adat ritual agama Hindu sendiri. Kenapa dia orang bina kuih di pelbagai tempat. Insiden kematian anggota bomba arwah Muhammad Adib bin Muhammad Kasim dan cerita sebenar tentang perubatan tanah di antara kuil Dewi Sri Patria Kaliaman dengan pihak Jekyll. Sebelum saya start, saya nak bagi anda faham dulu berkenaan adat istiadat dan ajaran agama Hindu. Dia macam ni, korang kena faham bahawa peletakan kuil untuk agama Hindu tak sama seperti orang Islam. Masjid ataupun surau kita boleh bina kat mana-mana saja. Atas bukit, dalam gua, tempat strategik, tempat tak strategik, even di mall ataupun di stesen Petronas sekalipun. Yang penting, kena menghadap kiblat. Ha, itu je syarat untuk orang Islam. Tapi untuk penganut agama Hindu, pemilihan lokasi tempat ibadat dia orang lain. Dia orang mengikuti satu kitab suci mereka Bastu sastra untuk pemilihan lokasi kuil, dia orang berdasarkan mimpi, tanda fizikal dan lain-lain. Contoh, tanda fizikal di pokok, batu-batu dan lain-lain. Maksudnya ada jemaah Tuhan mereka di tempat sebut. Tempat-tempat so, ini akan dibuat kuil. Lalu semua ini diketahui melalui mimpi dan lain-lain serta ditetapkan oleh pendeta dia orang. Di Singapura pun ada isu yang sama sebab ajaran agama dia orang memang macam ni. Kuil Sri Tanah Valam di Queensway ni dibina berdekatan dengan rail station kereta api dan diarahkan untuk mendapatkan tanah yang baru tapi penganut agama Hindu ni menolak. Amnya kuih ni dianggap sebagai dewa kereta api. Jadi kalau pindah daripada kawasan rel kereta dia tak jadi dewa kereta api dia lah kan. Kuih ni jadi isu dan penganut agama Hindu buat petition. Tapi akhirnya mereka aku dengan arahan kerajaan pada tahun 2017. Cuma nota yang saya nak tambah kat sini dalam kuil Sri Tanda Valam di Queensway ni, kerajaan mencadangkan tanah baru untuk dibeli. Bukan kerajaan bagi tanah free. Bagi penganut agama Hindu, isu pindah kuil ni adalah satu isu besar. Sebab penganut agama Hindu ni bukan macam kita. Contoh daripada A nak pindah ke B, tak ada masalah. Sebab kita tak ada gambaran tentang tempat mulia. Saya ulang sekali lagi ya, tempat mulia. Dalam Islam kita anggap masjid tu mulia tapi bukan lokasi tu. Kecuali masjid Al-Aqsa dengan masjid Al-Haram lah. Untuk masjid kita boleh bina kat mana-mana saja. Cuma bagi kaum India, kuil tu mulia. Tapi lokasi sendiri tu dah mulia dah. Jadi bila pindah lokasi lain tu jadi tak sama. Sebab tu bab nak pindah ni adalah satu yang berat bagi agama Hindu. Baik, saya nak share tentang cerita sebenar apa yang berlaku kepada anggota bomba Muhammad Adib bin Muhammad Kasim. Untuk maklumat anda, kes Adib ni bermula apabila sebuah syarikat pemaju yang dikenali sebagai One City Development Senang Bahad membeli sebidang tanah di USJ 25 Subang Jaya. Ketika tanah ni beli, kuil memang dah ada kat situ dah. Pihak Hindu klaim bahawa kuil ni telah wujud sejak 1891. Itu zaman ladang getah lagi. Soalan, kenapa One City Development Senabang ni beli tanah even dah ada kuil kat situ? Amnya sebab dia orang anggap bila dah ada hak pemilikan, pihak kuil akan berpindah, tapi baliknya berlaku. Daripada 2007 sampai 2014, syarikat buat runingan tapi gagal. Syarikat juga bawa kes ni kepada mahkamah dan of course pihak kuil lah yang kalah. Cuma pada yang masa yang sama juga One City Development Senabang ni masih bersetuju untuk beri satu ekar tanah dan papasan 1.5 juta ringgit untuk pindah kuil. Tapi dia orang tak nak pindah juga. Sehinggalah pada tahun 2018, One City Development buat taktik baru. Ini selepas hampir 11 tahun berunding dengan pihak kuil. Awal perbincangan tak jalan. 2014 masuk mahkamah tapi tak nak pindah juga. 2018 dia buat cara barulah. Ini saya petik kenyataan Menteri Dalam Negeri di Parlimen, Tan Sri Muhyiddin Yassin yang ketika itu dibentangkan dalam Parlimen. Tentang Malaysia boleh semak artikel ni di bahagian description video ni. Siasatan polis mendapati pada hari kejadian, sekumpulan lelaki Melayu menceroboh masuk ke dalam kawasan kuil bertindak atas arahan beberapa individu yang bekerja dengan One City Development Sinan Bahad. Kumpulan ini menerima bayaran tertentu untuk tugas mengosongkan kuil bagi membolehkan kerja-kerja pengambil alihan dilaksanakan pada pagi sebut. Siasatan polis juga mendapati sejumlah RM150,000 telah dibayar kepada individu tertentu untuk melaksanakan kerja pengosongan kuil kumpulan lelaki Melayu yang berjumlah 50 orang ni meroboh, menceroboh kuil pada malam kejadian didapati menerima bayaran antara 150 hingga 300 orang. Faham? Maksud dia kat sini ada orang upah buat kumpulan ni untuk buat kacau dengan tujuan supaya mereka pindah. Macam cerita dalam movie lah. Apabila kumpulan yang diupah ni buat kacau, kaum India balas balik. Dia orang kumpul ramai-ramai dan cuba mempertahankan kuil Sri Mahamarimah ni. Waktu insiden ni berlaku 26 November 2018 jam 1 pagi. Kaum India mengamuk dan bergaduh dengan kumpulan yang diupah. Kemudian jam 2 pagi, 99 anggota polis tiba. 3 pagi, kumpulan yang buat kacau ni dah lari balik. Tapi penganut agama Hindu ni masih tak puas hati kerana anggap ada pihak yang nak runtuhkan kuil mereka. Dia berkumpul, merosakkan beberapa kenderaan yang dipercayai kereta ahli kumpulan yang buat kacau ni. 5:30 pagi barulah 2 pegawai dan 201 anggota FRU datang untuk menenangkan keadaan. Kemudian pada pagi 26 November, insiden kacauan ini tersebar di media sosial. Nganuk agama Hindu berkumpul beramai-ramai di Kuih Sri Maha Mariam Mariamman dan rusuhan ini berlaku sekali lagi iaitu pada 27 November 2 pagi. Sekali lagi, harta awam dirosakkan. Direkodkan 21 kenderaan awam yang berada berdekatan Kuih itu dibakar. Di sini, anggota bomba termasuk arwah adib datang untuk membantu memadamkan kebakaran geng yang merusuh ni kemudiannya merosakkan pula kenderaan bomba EMRS dan FRT. Adik pula tak sempat lari. Dia ditangkap, dipukul sehingga cedera parah. Awalnya, arwah Adib dikejarkan ke Pusat Perubatan Sumbang Jaya, SJMC tapi dipindahkan ke AJN selepas didapati kritikal. 27 November, kejadian yang berlaku 17 Disember 2018, arwah Adib meninggal dunia. Untuk malam anda, kes arwah Adib ni masih dibuka sampai ke hari ini sebab satu, tiada saksi. Daripada pihak bomba, dia orang tak nampak kerana menyelamatkan diri. Daripada pihak yang merusuh pula, of course, dia orang melindungi kawan masing-masing. Kedua, pelibatan kumpulan yang menunggang. September 2021, kes ni telah ditutup kerana tiada perkembangan. Tapi benda ni jadi kecoh dan dibuka semula. So, apa jadi dengan kuih dan syarikat developer yang nak bangunkan kawasan sebut? Kuih Sri Maha Meraman masih kekal sampai ke hari ini dan One City Development menerima pampasan papasan daripada siapa? Papasan daripada kerajaan persekutuan atas tanah yang diduduki oleh pihak kuil. Baik, kita masuk pula kes yang kedua iaitu kuil Dewi Sri Patra Kalyaman yang dibina di tanah persendirian milik Jekyll. Amnya banyak lagi kes kuil yang dibina bukan di tanah sendiri ni. Bagi contoh, tahun 2021 kerajaan telah menganugerahkan 8 tanah ganti kepada rumah ibadat di sekitar Kuala Lumpur saja. Di Kedah Padang saya nak emphasize benda dekat sini ya eh, sebab ini bukan cerita politik sebab kerajaan lama pun ada menganugerahkan tanah percuma malah lebih banyak daripada kerajaan sekarang. Ada banyak isu tentang tarikh pembinaan kuil Dewi Sri Patria Kalaman ni. Ada yang kata kuil ni dah dibina sejak 130 tahun lepas. Ada yang kata 1983 tapi wujud juga kumpulan netizen yang membantah dan dia memberikan bukti melalui Google View dan Google Map bahawa kuil ni nanya tak pernah wujud pun sejak 10 tahun lepas. Cuma yang pasti 2008 lagi DBKL telah mengarahkan agar kuil ni dipindahkan. 2014 DBKL menjual tanah ni kepada syarikat Jekyll. So pihak Jekyll sama seperti One City Development telah melakukan beberapa siri pembincangan dengan pihak kuil selama 11 tahun. Dia cuma beza dia Jekyll tak bawa masuk benda ni ke mahkamah lah of course. Macam contoh One City Development ni, dia orang bawa masuk ke mahkamah tapi pihak kuil tak nak pindah juga. So tak ada beza sama ada masuk mahkamah ataupun tak masuk mahkamah pun. Soalan, kenapa sejak 2014 berbincang tapi tak jadi apa-apa, kemudian tiba-tiba kes ni meletup 2025? Baik, bagi saya kat sini pihak JK pun pandai agak. Oleh kerana tiada jalan penyelesaian, dia orang jemput Datuk Seri Anwar Ibrahim, PM untuk merasmikan majlis pecah tanah pembinaan masjid di tanah ni. So kat sini kes ni meletup. Masa mudah dia orang minta PMX untuk masuk campur kes ni lah. Eh, macam mana pun bercakap, dia tetap akan meneruskan majlis pecah tanah ni. Secara keseluruhannya, kerajaan berjaya menyelesaikan kes ini tapi masih ulang proses yang sama. Akhirnya pihak kuih yang menang untuk mengelakkan kontroversi antara kaum. Bezanya, kali ini pihak kuih bersetuju untuk pindah. Yang kes kuih Seri Maha Meriaman tu, dia orang tak nak pindah langsung. Di BKL juga beri lot tanah baru seluas 4,000 square feet untuk tapak baru. Dr. Zaleha selaku menteri di Jabatan Perdana Menteri menulis dengan panjang lebar di FB beliau kerana pada awalnya menyangkakan beliau telah berjaya menyelesaikan kes ini tapi sebenarnya tak saya tak sebut pun berkenaan pampasan tiada pampasan daripada kerajaan kerajaan melalui DBKL fasiliti fasilitiknya tapi mungkin Dr. Zaliha tak tahu bahawa beri tanah milik BKL pun pampasan juga pampasan tak semestinya wang ringgit Amin ada yang sebut bahawa nilai tanah yang diberi itu bernilai 10 juta ringgit ada beberapa perkara yang saya tak faham-faham iaitu pihak KUIL klaim pihak DBKL tak maklumkan nak jual tanah tu saya tak faham di mana logiknya tanah kita, kita nak jual kemudian kita pula kena announce ataupun minta kebenaran daripada pihak yang menceroboh. Ataupun mungkin ada part ataupun proses perundangan yang tak tahu. Yang kedua, soalan yang ditimbulkan daripada netizen. Kalau tanah tu telah diduki selama 130 tahun, kenapa pihak Kuwait tak nak berusaha untuk beli tanah sebut? Kalau tanya saya, bab ni perlu ada ketegasan daripada pihak kerajaan. Ini bukan cerita daripada agama Hindu ya. Semua orang ibadat. Nabi kalau ada zaman sekarang pun dia tak akan benarkan untuk bina masjid tapi ambil tanah orang lain tak kira lah berapa lama apa masjid tu